Lembaga Pengampunan menolak petisyen pengampunan diraja yang dipohon Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim yang sedang menjalani hukuman penjara 5 tahun kerana meliwat. Sehubungan itu, Datuk Seri Anwar hilang kelayakan sebagai anggota Parlimen Permatang Pauh berdasarkan perkara 48/4/C Perlembagaan Persekutuan. Perkara itu disahkan Peguam Kanan Persekutuan Amarjit Singh. Hakim Dato' Asma B. Muhammad membuat keputusan itu di dalam kamar dengan dihadiri Amarjit Singh dan Peguam Latifah Koya mewakili Dato' Sri Anwar. Amarjit berkata Yang di-Pertuan Agong telah menolak permohonan Anwar dalam mesyuarat lembaga itu pada 16 Mac lalu. Berikutan keputusan Lembaga Pengampunan itu, mahkamah menolak permohonan Ketua Pembangkang itu untuk mendapatkan kebenaran semakan kehakiman. Ia bagi mencabar keputusan Komisioner Jeneral Penjara yang melarangnya menghadiri sidang Dewan Rakyat. Tambahnya, satu affidavit yang disahkan Ketua Pengarah Bahagian Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri menyatakan hukuman penjara 5 tahun terhadap Datuk Seri Anwar perlu dikekalkan dan sudah dihantar kepada pemohon. Dalam pada itu, Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandika Aman Muli, Amin Mulia mengesahkan telah menerima surat yang memaklumkan keputusan tersebut. Menerusi kenyataan media, Tan Sri Pandika berkata pemberitahuan sudah dikemuka kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR selaras perkara 54 Perlembagaan Persekutuan. Di Parlimen, Timbalan Speaker Dewan Rakyat Datuk Sri Dr. Ronald Kiandi menjelaskan prosedur pemberitahuan itu. Secara prosedur, speaker akan menunggu surat daripada formal notification daripada pihak yang berwajib lah, sama ada daripada lembaga pengampunan ataupun pejabat AG untuk mengatakan bahwa proses penolakan itu telah berlaku secara formal dan kemudian saja selepas itu barulah speaker boleh memberi notification kepada SPR. Mengulas perkara sama, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri menegaskan hukuman penjara 5 tahun tetap akan diteruskan. The 5 years tu stays on lah. So the 5 years imprisonment tu stays on under the law. So lepas tu, then the process will have to go to Parliament now. The speaker will say that you have to announce that he is no longer the Pematang Pau punya wakil rakyat. So they will have to inform. The process will go further from the speaker. He will have to inform the SPR and then we leave the SPR to announce whether the seat is vacant. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mahu semua pihak menghormati keputusan yang dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong berhubung tindakan Lembaga Pengampunan menolak petisyen pengampunan diraja yang dipohon Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, itu adalah keputusan yang telah dibuat oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Di-Pertuan Agong selepas rayuan dikemukakan. Jadi telah pun diumumkan tadi, itu kita harus hormati dan apapun itu adalah pihak kuasa agung untuk memutuskan. Ditanya mengenai kemungkinan pilihan raya dalam masa terdekat, beliau menjelaskan belum ada pengumuman yang dibuat Speaker Dewan Rakyat berhubung perkara itu. Itu kita akan serahkan pada pihak mungkin fungsi Speaker Parlimen nanti. Saya tak tahu, mungkin Speaker Parlimen akan dapat kenyataan yang sama dan biasalah prosedurnya, dia akan maklumkan kepada SPR. Jadi saya tak boleh mendahului SPR dalam hal ini, biarlah pihak SPR akan membuat apa-apa pengumuman selepas ini. Tan Sri Muhyiddin ditemui di Jasin selepas majlis pelancaran Polygreen Politeknik di Politeknik Merlimau. Yang di-Pertuan Agong telah menolak permohonan Datuk Seri Anwar dalam mesyuarat lembaga itu 16 Mac lalu. Berikutan keputusan itu, beliau hilang kelayakan sebagai anggota Parlimen berdasarkan perkara 48/4/C Perlembagaan Persekutuan. Datuk Seri Anwar berdepan hukuman penjara 5 tahun kerana meliwat.